permainan Malaysia untuk game petang ini agak berbeza, baik sedikit ketika menentang pasukan Singapura tempoh hari. Putaran ke dalam cepat diambil Irfan Asaruddin, cross Badrul Bakhtiar dengan kaki kiri, gol. Tampanan terkena kepada pemain Thailand, tetapi kredit kepada Badrul Bakhtiar dan juga Asaruddin. Hantaran cantik daripada Asaruddin tadi mencari Badrul Bakhtiar walaupun terkena kaki salah seorang pemain Thailand, cukup untuk kita mencari gol yang pertama di pertandingan ini. Oh, betul. Bersyukur kita kerana akhirnya Badrul Bakhtiar, ketua pasukan yang memang diharapkan akan menyelah dalam game-game yang besar seperti ini, ada sedikit dibias kepada salah seorang pemain Thailand, Jip. Ya, benar. Tetapi larian yang dilakukan oleh Badrul daripada belakang menampakkan hasil mencari bola yang dihantar oleh Asaruddin tadi. Cantik pergerakan ini dan cantik untuk kita di separuh masa pertama ini.